Sebenarnya, bila kita tengok film tiga Abdul, itulah Allah Tan Sri Piramli. Oh ya, Piramli, gambarkan Piramli. kejatuhan Turki Osman. Ya, oh masya Allah, Turki, Turki. Ini sesuai... Assalamualaikum, jumpa lagi di channel Bangun Official. Apa kabar, friend? Insya Allah sehat selalu. Apa kabar, saudara-saudara saya, teman-teman saya di seluruh dunia? Terima kasih telah membuka video ini. Ya, jumpa lagi dengan saya, bang bagi teman-teman yang beragama Islam jangan lupa salat lima waktu salat berjamaah di masjid lebih utama daripada salat sendirian di rumah oke okay? di video kali ini saya ada request dari nah, teman saya di Malaysia ini ya ini dari Ustadz Auni Muhammad dia nah, request dari Ustadz Auni Muhammad Al-Kisah Film 3 Abdul wow. saya Indonesia, saya orang Indonesia saya belum pernah nonton film tiga betul saya penasaran juga tapi saya akan tonton dulu video ini ya kita akan sama-sama tonton yuk ya, langsung aja kita tonton ya sebelum nonton kita iklan dulu oh. Antara benda-benda yang kita boleh ambil manfaat ialah menonton filem-filem lama. Betul. Menonton filem-filem lama. Filem lama. Ya, betul. Tuan-tuan pernah tengok tak filem Tiga Abdul? Oh, tahun 64 ya. Tiga Abdul. Tiga Abdul. Abdul Wahab, Abdul Wahib, Abdul Wahub. Oh. Bila tengok cerita Tiga Abdul buat pertama kali, tuan-tuan nampak apa dalam cerita tu? Oh, saya belum pernah nonton tu. Tak, cerita tu bagi tuan-tuan lah pandangan mungkin berbeza. Perspektif dia tu. Ya, ha, yeah, Jadi contoh saya tanya. Kira abang tengok filem tu terarah ke arah mana? Terarah kita kata kerakusan ke? Hmm. Apa? Nak kepada kuasa ke? Pembahagian faro'id yang tak adil ke? Nampak mana? Faro'id yang tak adil. Ada lagi orang pandangan lain bila tengok Tiga Abdul? Beda-beda ya. perspektifnya terarah kepada apa? Ya, ya, ya. Okey. Ni kita kata sisipan. Sisipan. Sebenarnya bila kita tengok filem Tiga Abdul, itulah Allah yarham Tansri Piramli. Oh ya Piramli. Cuba gambarkan kejatuhan Turki Uthmaniyah. Oh, masya-Allah. Turki, Turki. Ini sesuatu yang lebih besar. Hmm hmm. Daripada kita memandang pergaduhan ahli keluarga, pergaduhan adik-beradik, berebut harta, berebut kekuasaan, ditipu, dijual, lebih besar. Dia nak cerita, itulah kejatuhan khilafah yang terakhir, Turki Osmania. Turki Osmania. Sebab awal lagi bila dia tunjuk hmm. latar belakang cerita tu memang cerita zaman Turki Osmania. Cara berpakaian pun kita tahu dah, jenis baju kot pakai oh. tarbus. Oh okay, gitu. Pakai baju cerita Turki ya. Cerita ini dimulai. Inilah cerita dongeng orang tua-tua. Siapa yang hebat tu? Pakcik Haji kan? Ya yeah, ya. Yeah. Pakcik Haji tu siapa? S S Syamsudin. Dialah S. cerita. Shamsudin. Cerita ni kisah bermula di sebuah negeri yang bernama Is Ketambola. Is Ketambola. Is Ketambola tu apa dia? Istanbul. Istanbul. Eh? Istanbul oh, Ataupun lebih awal okay. disebut Islambul Oh namanya Islambul Cuma ya Cuma nak bagi awalnya. cerita tu funny Cerita tu ke arah lucu dan lawak Isketambola Oh ini film humor apa ya Dia gambarkan Keadaan Turki Besar Siapa dia Turki Besar Turki Besar yang dimaksudkan Ialah khilafah Turki yang menaungi negara-negara Islam di bawah payung dia. Khalifah Usman Turki besar ya. digambarkan dengan Ismet Ulam Raja. Ismet Ulam Raja. Itulah Turki besar. Hmm. Turki besar bila dia khilafah sentiasa sibuk ya, dengan tugasan-tugasan ya. pengurusan dan pentadbiran. Awal-awal lagi lagu mana? Ring ring. Oh ya, kapal di laut. Kering-kering kain tu sampai Sibuk-sibuk Sibuk, sibuk. sibuk sungguh dia ya, ya, ya. Walaupun dalam keadaan sibuk sebenarnya Penyakit pada dia Dah macam-macam dah hmm. Dia tu duduk tengah sakit tu Maksudnya kena makan apa Tak boleh lekang daripada ubat Penyakit lah mungkin ni lah Rasuah mungkin ada berlaku korak Mungkin kelemahan tu kekurangan ni Banyak penyakit dah dia dah oh. Tunggu masa saja. Walaupun masih bertahta dan memerintah oh, Akhirnya sakit. sakit. dia makin teruk Makin teruk yang membawa kepada Mati Ismet Ulam Raja Ismet Ulam Raja Mati Ismet Ulam Raja ni Itulah tandanya Kejatuhan Turki Osmania Jatuh dah Turki Osmania Oh bagus Jadi ya Jadi awal, Cerita, awal-awal jatuh bagus. tu bagus. Siapa yang boleh diharapkan untuk mengembalikan Semula kegemilangan takhta khilafah ni Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Mestilah warisan dia. Siapa dia? Anak-anak dia. Ya. Yeah. Anak-anak dia ada tiga. Pertama, Abdul Wahab. Abdul Wahab. Abdul Wahab siapa yang berlakon? Hah? Haji Mahadi. Haji Mahadi. Siapa Haji Mahadi ni? Ya, yeah, saya belum Biasanya tahu. Biasanya dia bawa watak orang alim, watak raja, watak sultan. Kalau dalam Orang minyak dia jadi penghulu bunian, watak-watak hebat dia. Kalau macam zaman moden ni Jalaluddin Hasan eh, selalu pegang watak macam ni tak? Watak-watak rare dia panggil ni. Betul betul. Imam Mahdi tu eh, Imam Mahdi. Imam, ma imam Mahdi. Haji Mahdi. Haji Mahdi. Haji Mahdi. Mahdi. Salah sebut dia. Ini ha, kalau rakaman ni diteruskan, ya, lagu ti Ha, ni apa ni? Tiba-tiba Haji Mahdi, Pi Imam Mahdi. Orang <laughs> ada tadi salah, peluang, lah peluang <laughs> okay. Haji Mahdi ni, nama betul dia Mahdi bin Sa'id. Mahdi bin Sa'id. Mahdi bin Sa'id. Dia ni anak siapa? Dia ni lah anak seorang tokoh ulama terbesar. Syekh Sa'id Linggi tu, tu lah bapak dia. Oh yang tuan-tuan belajar dan tuan-tuan kena Syekh Said Linggi itulah bapa Haji Mahadi. Oh bapaknya dari Haji Mahadi. Abang dia Syekh Ahmad Syekh Said Bekaf mantan mufti pertama Negeri Sembilan. Dia jugalah orang yang membacakan doa waktu deklarasi kemerdekaan kita di Stadium Merdeka 1957. Oh. iya iya ya. Ada cerita Mungkin hiasi ke bapa dia hantar khusus untuk dia mendakwahkan para pelakon dan para artis pada zaman tu. Biarlah satu tu. Dia disuruh Apabila, dakwah dia, Abdul ini. Wahab. Abdul Wahab digambarkan Turki besar. Satu lagi ialah Abdul Wahib, adik Abdul Wahib. dia. Abdul Wahib. Okey. Digambarkan Turki kecil. Turki kecil. eh, digambarkan eh, Turki tua, hak ni Turki muda. Ayah dia Turki besar, Abdul Wahab Turki tua, Abdul Wahid Turki muda. Oh. Lakonan S Kadarisman. apa kamu masak tak bubuh sambal belacan. Nak suruh senang orang ingat. Ya yeah, ya. Yeah. Baik. Tiga Abdul ya. Watak Turki tua sebenarnya menjurus kepada golongan-golongan klasikal dan tradisional ulama-ulama depa. -ulama Oh, golongan karakter. bila kerajaan dan khilafah ni jatuh ya, ya. harapan yang ada pada ilmuan-ilmuan ni akademik-akademik hmm. ni ulama-ulama ni tapi satu saja kelemahan ulama-ulama dan orang-orang agama ni tak hebat dalam bidang pengurusan dan pentadbiran negara dia lebih kepada ilmu Islam semata-mata, ilmu akademik semata-mata, pengajian semata-mata tapi tak melibatkan diri dalam administration. Oh, tidak yang menyebabkan terlibat dalam ilmu Islam yang ada pada dia tapi fail pada pengurusan dan pentadbiran. Bila mereka cuba angkat balik masih tak mampu untuk berjaya. Oh gitu karakternya ya kalau Turki tua. Ini digambarkan ya karakter. Yang Turki karakter. muda ni pula lebih kepada golongan-golongan muda. Mm -mm. Juga cuba nak angkat balik Mereka ni dah didedahkan Dengan acuan barat Orang-orang yang pernah terlibat dengan barat Bersosialisasi dengan barat Tapi agama pula kurang Ya ya, Turki muda ini ya ini golongan Cuba bangkit kan, tak mampu juga Tak hmm, bisa juga ya Lalu akhirnya dalam keadaan Dua golongan ni nak bangkit Akhirnya mereka juga Terkena, terpedaya Bagilah harta sama depa Ya. Yeah. Inilah disebut diktator WS demokrasi terpimpin. Demokrasi terpimpin. Terpimpin. Diktator pun kena, demokrasi terpimpin pun kena. kena. Dua-duanya ya, kena. Bagus Dua -dua ya filmnya. Dua-duanya kena layan dengan Sepertinya bagus ya filmnya. Sadiq Segaraga dan Kasim Panto Pantolon kan. Bagi yang sudah pernah nonton uh, video ini boleh dikomen ya di bawah ya. Saya terserah belum pernah ini. Oke, eh, lanjut lagi ya. 25%. Dia berasa dia hebat, dia berasa dia bijak. Lepas kita kahwin, kita bawa isteri kita balik. Kalau kita marah pun, mereka tak tahu. Mereka tak tahu. Berasa hebat dah, berasa bijak dah. Tapi bijak kita pun kita lupa perjanjian yang kita sign. Perjanjian yang kita buat, syarat dia jangan ma Jangan marah. Kita ya. yang sain, kita jangan marah. Dan ya. mesti orang akan buat sesuatu yang menyebabkan kita marah. Orang bikin kita marah ya. Bila bangkit benda macam ni, mana boleh kami lawan benda ni. Jangan marah. lo. Kami menentang kerah benda ni. Benda ni mencabar agama kami. Jangan marah. Jangan marah. Kali <laughs> nak buat apa? Kita yang sain, ingat kita sendiri yang sign kita terima bahasan dia jadi akhirnya terpedaya tertipu harta tergadai akhirnya sampai kena jual tuan-tuan nak tunggu sampai kena jual ikut suka hati tuan tuan karakter yang berbeza ya tapi harapan yang ada pada siapa tinggal hak kecil inilah turki kecil abdul wahu Abdul Wahab seorang ahli lah dia minat muzik tapi dia tak ada harta yang ditinggalkan bukan itu maksud dia sebab dia adalah harta luar luar negeri sebelum oh, dia bangkit gitu. balik kita perlu cari seorang manusia yang berwatak Sulaiman akhlaken Sulaiman akhlaken dialah pemegang amanah harta ni Siapa dia Sulaiman Akhlaken? Tuan-tuan carilah sendiri Agak-agak siapa Sulaiman Akhlaken? Siapa ya Sulaiman Akhlakan Pemegang dia. amanah Harta-harta luar negeri Tapi dalam masa yang sama Piramli mencontohkan Kebaikan dan amanahnya Sulaiman Akhlaken. Dalam masa yang sama Hidup juga dalam lingkungan kita Orang yang berwatak Jamal Pak Tongkol Wow Ya ya Jamal kata apa? Kadang-kadang jual manusia lebih baik dan lebih bagus daripada jual binatang. Oh, gitu. Jual orang. Jual orang. Hang jual hang, aku jual aku. Hang jual kawan tu, aku jual kawan ni. Faham-faham lah maksud jual tu. Kita ni kena beli kat orang je. Ada pitih boleh beli orang tu. Ada pitih boleh beli orang ni. Pemaparan tu nak cakap dalam masa Sulaiman akhlakan duk ada pun, Kelompok-kelompok seperti jamai Pak Tongko tetap akan wujud. Apapun apa yang dimasukkan harta luar negeri, harta luar negeri yang boleh diharapkan ialah negara-negara yang pernah bernaung di bawah payung khilafah. Oh, bagus Bukan sekali. khilafah tu sendiri, khilafah dah tak yang ada. bernaung ya. Orang hak dalam khilafah di Turk tu cuba bangun tak mampu, harapan ada hak pada pernah bernaung tu. Negara-negara yang di bawah usai, Itulah tan-tan-tan-tan-tan-tan Inilah yang akan naik Benar Popostan, Turkistan Dagestan Gohegostan Tanjung Rambutan Tanjung Rambutan mungkinlah, mungkin lah Tanjung Rambutan yang itu nama tempat kaya, ya Kerajaan Aceh ke Johor Riau Ke Nusantara kita ni Sampai sekali Kerajaan Setan luar dia kan Kerajaan huh? syaitan Maksudnya itulah kekuatan kita. Jadi Turki ni di masa akan datang dibangkitkan kembali oleh hak pernah bernaung, tu je harapan. Iya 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 ya. Cari pemegang amanah Sulaiman Akhlaken, dia akan bangkitkan balik. Uh -huh. Tapi sebelum nak jadi bangkit balik tu apa jadi? Mari Pak Haji Bakhil bukan? Bawa anak-anak yatim. Tolong kami Bantu kami ah, Ni jadi orang akan berdaya ke, Aku duduk menyanyi ni Lalu ustaz ni tak menyanyi Ustaznya menyanyi juga <laughs> Bisa juga <laughs> dia menyanyi Tiba-tiba malam ni dia rasa nak menyanyi Bukan apa Nak habak tu bukan cerita anak yatim Piramli nak gambarkan menerusi lagu tu Bila khilafah Osmaniyah jatuh Negara-negara yang berada di bawah naungan Seperti anak yatim yang kehilangan bapa karena terhancur ya Khalifah Utsmaniyah ya. Haduh. Haduk payung kita, haduk jaga kita ya, ya, dah ya. meninggal. Negara-negara yang pernah bernaung di bawah sistem ni dah jadi macam anak yatim. Tolong kami, bantu kami anak-anak yatim piatu. Bapak dah tak ada dah, bapak dah jatuh. Iya, ya, ya, iya, iya. Sekurang-kurangnya kita dapatlah bekas yang kecil walaupun sekolah kecil tapi selesalah untuk kita Biar dulu Kita nak rancang strategi bermula daripada sekolah kecil ni lah mm -hmm. Yeah. Last kali cara kita nak lipat balik Sadiq Segaraga Dengan Kasim Pantolon Kita kena tukar perjanjian Bukan kita saja marah Biar dia juga marah, marah pun kena jual Baru fair Eh tak acik lah aku je marah kena Hang kena marah kena juga mm -hmm. Jadi bila sama-sama ni Sama-sama duduk -sama jaga lah Aku nak marahkan kena kat aku yeah. Ani pun nak marah kena aku Dia jadi tak berani lah ha, Tadi segala-gala tak boleh dah Baru nak marah tunjuk Baru nak marah tunjuk Ha ni kita buat. Jadi bila dia pun kena marah kena, kita akan buat benda yang dia nak marah jugalah. Oh. Iya iya iya. tu fikir sendirilah. Bagus. Last kali dia sendiri mengakui apa? Kebijakan otak Abdul Abdul Wah. Wah, hip -oh. Mahu. Dah sekali Abdul Wahab Hak kata nak membangunkan tak mampu tadi Abdul Wahab, Abdul Wahid pun boleh duduk sekali Aman bahagia Lepas tu duduk tengok ke dinding Senyum balik Gambar siapa kat dinding? Ismet Ulam Raja Ismet Ulam Raja, Raja yang tadi ya Faham tak tu? Ya Ke sebelum ni tengok pandang lah ke mana? Tak maksudnya sisi pandang tu Macam saya cakap tadi ke kot lain? Ya ya ada berbagai oh, macam gaduh, cara pandang. Oke, okay, tak apalah. Ya. Tu nak suruh nampak. Bagus. itu tadi uh, ceramah dari Ustaz Auni Muhammad tentang film Tiga Abdul. Saya jadi pengen, atau saya juga ingin juga menonton film itu. Film yang cukup lama tahun 64 atau 65 tadi ya. Dan di situ ada Piramli, aktor kebanggaan Malaysia dan penyanyi juga ya. Oke, okay. nanti kalau ada yang mau komen, uh, nanti kalau ada yang uh, ingin share tentang film ini, uh, tolong di komen ya kan karena saya terus pernah nonton dan saya ingin menonton. Saya ingin menontonnya. Insya Allah. Oke, okay. terima kasih telah menonton. Jika suka video ini jangan lupa like, komen dan subscribe channel Bang Official. Oke, okay. salam sehat selalu dan Assalamualaikum.